Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, ini saya nak review sedikit burger terbaru daripada McDonald's, iaitu Thai Green Curry Burger, Green Curry Chicken, dan satu lagi Double Thai Green Curry. Yang ni fish, satu chicken, satu lagi fish. Jadi saya nak cuba dulu rasa macam mana rasanya yang chicken punya ni. Okey, ni dia Thai chicken curry. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh dapat rasa dia punya kari Thai yang asli. Jadi pada rasanya sedap, Jadi kepada peminat-peminat burger ataupun peminat-peminat Thai curry, bolehlah dapatkan Thai chicken curry ni di McDonald's yang berhampiran. Okey, baik, sekarang saya nak try pula Thai curry. Thai curry fish, fish burger. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi ayam, sekarang ikan. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap bagi saya. Antara ayam dengan ikan, ikan lagi sedap berbanding ayam. Mungkin berbezalah bagi setiap orang, tapi bagi saya, pendapat saya, Thai fish curry dengan Thai chicken curry lebih sedap lagi fish punya. Okey, jadi bolehlah cuba dapatkan burger ni di restoran-restoran McDonald's yang berhampiran. Terima kasih. Bye, saya nak sama makan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, ini saya nak review sedikit burger terbaru daripada McDonald's, iaitu Thai Green Curry Burger, Green Curry Chicken, dan satu lagi Double Thai Green Curry. Yang ni fish, satu chicken, satu lagi fish. Jadi saya nak cuba dulu rasa macam mana rasanya yang chicken punya ni. Okey, ni dia Thai chicken curry. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh dapat rasa dia punya curry Thai yang asli. Jadi kepada rasanya sedap, Jadi kepada peminat-peminat burger ataupun peminat-peminat Thai curry, bolehlah dapatkan Thai chicken curry ni di McDonald's yang berhampiran. Okey, baik, sekarang saya nak try pula Thai curry. Thai curry fish, fish burger. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi ayam, sekarang ikan. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap bagi saya. Antara ayam dengan ikan, ikan lagi sedap berbanding ayam. Mungkin
berbeza lah bagi setiap orang. Tapi bagi saya, pendapat saya, Thai fish curry dengan Thai chicken curry lebih sedap lagi fish punya. Okay, jadi bolehlah cuba dapatkan burger ni di restoran-restoran McDonald's yang berhampiran. Terima kasih. Bye. Saya nak sambung makan.